Perdana Menteri beritahu mansuh pencen juga terpakai kepada wakil rakyat. Syed Abu Hussein dakwa 10 lagi ahli parlimen bakal sokong Perdana Menteri. Sumber dedah Tun Daim dan isteri pecat dua orang peguam, ekoran perbezaan pandangan. Wan Junaidi dilantik yang di-Pertuan Negeri Sarawak Baharu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi petang 26 Januari 2024 bersamaan 14 Rejab 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstep TV dan follow Facebook Netstep Malaysia. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata penyokong kerajaan dan pembangkang boleh membahaskan isu pengambilan penjawat awam secara lantikan kontrak dan tidak berpencen di Dewan Rakyat. Naib Presiden Amanah itu berkata kerajaan akan menjawab segala isu berbangkit mengenai perkara itu nanti. Semalam, Ketua Pemuda UMNO Dr. Akmal Saleh mencadangkan pemansuhan skim pencen wajar dimulakan dalam kalangan wakil rakyat bukannya penjawat awam. Akmal yang juga Exco Melaka berkata tidak wajar wakil rakyat terus menerima pencen sedangkan skim itu dimansuhkan untuk kumpulan penjawat awam. Rabu lalu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata lantikan kontrak penjawat awam hanya untuk tempoh singkat sebelum jemaah menteri meluluskan dasar baharu pengambilan secara tetap tetapi tidak berpencen. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan cadangan skim tidak berpencen untuk penjawat awam juga terpakai kepada ahli politik berjawatan termasuk wakil rakyat. Katanya, secara prinsipnya, kerajaan bersetuju dengan keputusan berhubung pemansuhan pencen kaki tangan awam. Ujarnya, sekiranya ia bermula pada 1 Februari 2024, semua kemasukan baharu itu tidak berpencen, maka ia juga sama untuk semua pelantikan baharu termasuk ahli politik. Beliau berkata mana-mana negara termasuk Malaysia tidak boleh bertahan dengan kedudukan ekonomi semasa dan memerlukan perubahan terhadap sistem pentadbirannya. Tetapi katanya, apa juga perubahan ingin dilakukan kerajaan perlu didahului cadangan serta perbincangan termasuk pemansuhan pencen sebelum ia dimuktamadkan. Ahli Parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz hari ini mendakwa 10 orang lagi ahli parlimen khususnya dari Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu akan melontarkan sokongan mereka kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dalam satu sidang media khas, beliau berkata jumlah keseluruhan ialah 11 orang termasuk ahli Parlimen Tanjung Karang Datuk Dr. Zulkifli Hanapi yang telah pun mengisytiharkan sokongannya semalam. Syed Abu Hussein berkata 10 lagi ahli parlimen tersebut merangkumi 5 orang dari Kedah, Pulau Pinang dan Perak, 3 orang dari Kelantan, Terengganu dan Pahang dan 3 lagi dari Selangor dan Melaka. Katanya, secara keseluruhan ahli Parlimen Perikatan Nasional khususnya ahli Parlimen Bersatu berasa amat kecewa dan tidak rasa dihargai dan dijaga oleh parti kerana sehingga hari ini Bersatu tidak ada hala tuju yang jelas. Ketika ini, Syed Abu Hussein berkata, formula nombor yang perlu diberikan perhatian oleh masyarakat ialah 8 tambah 3 tambah 5. 8 orang ahli parlimen katanya lagi merujuk kepada mereka yang sudah membuat keputusan untuk menzahirkan sokongan kepada Perdana Menteri dengan tambahan 3 lagi yang akan membuat keputusan yang serupa. Sementara itu, beliau turut membidas tindakan Tan Sri Muhyiddin Yassin membuat pusingan U semasa Perhimpunan Agong Tahunan Bersatu baru-baru ini didakwa melemahkan moral ahli yang mahu melihat parti itu melaksanakan perubahan. Katanya, lebih mengecewakan apabila Presiden parti itu sendiri memaklumkan keputusan tersebut dibuat hasil nasihat daripada isterinya. Antara lain, Syed Abu Hussein menekankan
bagaimana Muhyiddin menyebut bahawa kuasa paling besar ialah nasihat seorang isteri. Pun begitu, Syed Abu Hussein berkata beliau tidak menyalahkan isteri Muhyiddin. Untuk rekod, pada 25 November tahun lalu, semasa Persatu mengadakan Perhimpunan Agong tahunannya, Muhyiddin mengumumkan untuk tidak mempertahankan jawatan Presiden. Bekas Menteri Keuangan Tun Daim Zainuddin dan isterinya, Toh Puan Naimah Abdul Khalid, telah menamatkan khidmat dua peguam daripada pasukan yang mewakili mereka dalam pendawaan dan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Sumber hari ini mengesahkan peguam itu ialah Muhammad Yusof Zainal Abidin yang juga merupakan bekas peguam cara negara dan Alex Tan. Katanya, penamatan khidmat itu dibuat dua hari lalu atas dasar perbezaan pandangan dalam pengendalian kes tersebut. Pada 23 Januari lalu, Naimah mengaku tidak bersalah atas pertuduhan gagal mengisytiharkan asetnya seperti yang diarahkan SPRM. Bekas Yang di-Pertua Dewan Negara Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dilantik sebagai Yang di-Pertua Negeri Sarawak ke-8 berkuat kuasa hari ini. Wan Junaidi menerima surat cara pelantikan itu daripada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dalam istiadat pengurniaan surat cara pelantikan Yang di-Pertua Negeri Sarawak di Balai Rong Kecil Istana Negara di Kuala Lumpur hari ini. Turut berangkat ke istiadat itu, Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Wan Junaidi dilantik sebagai Yang di-Pertua Negeri Sarawak mengikut Perkara 1 Perlembagaan Negeri Sarawak bagi tempoh 4 tahun bermula 26 Januari 2024 hingga 26 Januari 2028. Pelantikan Wan Junaidi adalah bagi menggantikan Tun Abdul Taib Mahmud yang menyandang jawatan itu selama 3 penggal bermula 1 Mac 2014. Pada istiadat sama, Wan Junaidi turut dikurniakan darjah kebesaran Seri Maharaja Mangkunegara yang membawa gelaran Tun. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad secara menyindir mengucapkan tahniah kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana berjaya mengurangkan rasuah di negara ini. Katanya, rasuah dikurangkan dengan menggugurkan kesemua 47 kes membabitkan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Selain itu, rasuah dikurangkan lagi apabila statutory declaration Datuk Abdul Murad Khalid bahawa Datuk Seri Anwar terlibat dengan rasuah sebanyak RM3 bilion tidak diteruskan tindakan. Katanya, menerusi ciapan di laman X, dengan itu RM3 bilion diselamatkan. Mahathir berkata, banyak nama disebut dalam kertas Pandora tidak disiasat termasuk pemilikan harta membabitkan Ahmad Zahid. Sekian sahaja untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.